الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون Alhamdulillah. Dua keratan ayat Allah daripada suratul Baqarah 183 dan 184 dapat kita membaca dan mendengarnya dengan tadabbur sebagai hari pertama kita membaca ayat-ayat As-Siyam yang kita akan teruskan dalam beberapa hari insya-Allah, supaya kita benar-benar faham akan hakikatus siyam dari Allah Ta'ala sendiri. Dan kita berimeh sebagai seorang yang berimeh dengan perintah siyam dari Allah Ta'ala sendiri, serta kita dengar sedikit sebanyak campuran daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang mencerita hal mengenai dengan as-siyam. Maka pada pagi ini insya-Allah taala dalam usaha menolak wabak ataupun virus corona, antara lainnya puasa. Karena puasa ni dia merupakan satu kekuatan yang memberi satu kekuatan untuk daya tahan dia panggil kepada jiwa manusia untuk nak tolak penyakit-penyakit nak masuk segera dalam badan dia tu. Maka daya tahan itulah yang menolak
tentera dalam tubuh kita ni ada tentera Allah Ta'ala beri suatu kekuatan. Bila penyakit nak masuk mari, dia lawan, dia tolak tubik. Tapi kalau dia helah, penyakit itu boleh masuk. Jadi daya kuat tadi, pun tantahan tadi, dia perlu diperkuatkan, dimanyakkan kekuatan masuk. Di antara yang boleh menguatkan daya tahan ialah siam. Maka siam ini menurut kajian doktor, dan sudah tentu ini adalah dari ajaran Allah yang al-alimul hakim bal ahkamul hakimin, sangat bijak Allah Ta'ala. Bila dia suruh satu perkara, dia memfardukan satu perkara, perkara itu mesti ada faedah kepada manusia. Tak ada benda yang Allah Ta'ala fardu, rukun Islam lima tu semua ada faedah pada manusia. Tidak ada benda yang Nabi buat sebagai sunnah, semua faedah pada manusia. Cuma faedah tadi kita nampak berapa-berapa, senyap mana, kita nampak 10%, kita nampak 20%. Tak ada orang nampak 100%, malaika Allah yang tahu hikmat. Di antara maqasid syariah yang data hikmat, Allah Ta'ala saja lebih tahu 100%. Jadi kajian manusia yang dhaif-dhaif ni, yang kata puasa ni dapat memupuk daya tahan kepada manusia. Hai sem pum tantan hai kap manut nan ke tusin ot. Maka marilah kita dengar bagaimana Allah Ta'ala panggil kita. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, Allahumma lakal hamd, amanna bika ya Allah, lakal hamd ala hadzal nidaa al ilahi, an nidaa ar rabbani, panggil Tuhan. Li ahli iman, bagi orang yang beriman, masya-Allah. Ya Allah, nidaa'ur rahman li ahli iman, panggilan Tuhan Ar-Rahman bagi orang yang beriman. Masya-Allah, berbahagia orang yang beriman. Kesian kepada orang yang kafir. Kesian kepada orang yang munafik. Dia tak kuasa, Tuhan tak nak panggil dia. Tuhan panggil orang yang beriman. Nah, orang munafik, wa ma hum bi mu'minin, orang munafik. Orang munafik bukan orang mukmin. Dia tak masuk dalam gelung-gelung mukmin dak orang munafik. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bi mu'minin. Orang munafik bukan orang mukmin. Kesian, dak leh sejuk juga, tapi Tuhan tak masuk dalam puak mukmin. Dia tak masuk dalam ayat ni. Tapi itu bawa ayat puasa bagi orang munafik, bagi dia agak tak agak, bagi dia agak Allah susahnya, makan banyak, esok tak boleh makan dah. Jadi mananya makan ni ke tujuan hidup dia? Ya, pasal ke apa, pasal ke anak-anak dia, makan banyak esok tak boleh makan dah. Jadi semua tu seolah-olahnya satu benda yang tu long tod, supaya satu benda yang dendak gitu. Hari ni tawak amalnya, esok tak boleh makan dah, insyaAllah takut ke puasa. Itu cakap apa orang, bentuk orang yang Tuhan beri, Tuhan tak beri email kepada dia. Tapi kalau orang yang Tuhan beri email, Allah ma'atina imanan wa yaqinan laisa ba'dahu kufrun wa rahmatan nana lubiha syarafa karamatika fid dunia wal akhirah. Nah, kita minta pada Allah email. Email tak ada, belum, tak boleh beli kedai, tak boleh beli di sekolah, tak boleh beli di mahal cialai. Kena minta dari Allah. Nabi minta, semua umat Nabi kena minta, Allah ma'atina imanan, ya Allah berilah kepada kami akan email. Wa yaqinan, dan yakin. Email pasal yakin, bukan email pasal lolek. Tahu apa dah, laisa ba'dahu kufru, yakin yang tak ada sekabuk nampak nak jadi itu baik kufur, tak ada. Imeh pula tahu kepada imeh kufur. Na'udzubillah minal kufri. Na'udzubillah minal kufri wan nifaq, dan nifaq. Na'udzubillah wan nifaq. Hei umat Islam, minta jauh daripada nifaq. Allahumma inni a'udzubika minan nifaqi wal munafiqin. Doa tu sama banyak lah. Banyak tu sama. Ya Allah, aku minta berlindung dengan kamu daripada nifaq dan orang munafik. Daripada aku jadi nifaq,
dan daripada orang aku ni masuk dalam grup munafikin. Ya Allah Ta'ala tolak patisik daripada pusat ta. Orang munafik tak bukan pusat ta. Wa ma hum bi mu'minin. Mereka itu bukan daripada orang mukmin. Ya Allah Ta'ala ayat sendiri dari suratul Baqarah. Fa ita dengar apa belakang dah barang tu. Allahu Akbar. Alhamdulillah ni'matul iman. Sebesar-besar ni'mat dalam hidup ialah ni'matul iman. Lepas pada ni'matul hayah. Karena hayah asasul iman. Tak ada hayah, tak ada iman. Nah, ni'matul khalqi, khalqil hayah. Lepas tu ni'matul hidayatul iman. Allahu Akbar. Ya ayuhallazina amanu. Allah panggillah yang banyak sekali dalam Quran. An-nida'ul kathir fil Quran. Nida'ur Rahman ialah li ahli iman 90 kali lebih, dekat 100 kali, dekat-dekat 100 kali. Nah, ya ayyuhallazina amanu, masya-Allah, lakal hamdu ya rab ala hadzal nida'. Allahu akbar. Sebagai suatu panggilan jiwa, ya panggil, satu panggilan hati, terpanggil hati kita oleh Allah yang menciptakan kita dan menciptakan hati. Sangat-sangat terhormat kita dengan sahabat kita tu mendapat panggilan ya ayyuhallazina amanu. Tak ada kata hey Abdullah, hey Yusuf, dak. Ya ayyuhallazina amanu, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aidan, termasuknya semua Abu Bakar, Umar, Uthman, dan kita boleh teluh masuk atik datu. Ya Allah, atina imanan waj'alna minal mu'minin as-sadiqin. Ah, kita minta kepada Allah Ta'ala, ya Allah, ij'alni minal mu'minin as-sadiqin. Kita minta sama kepada Allah, ya Allah, jadi olehmu akan aku ni akan orang mukmin yang benar. Nah, wa'atini imanan wa yaqinan laisa ba'dahu kufrun. Doa sama tu doa Nabi minta lepas pada sembahyang sunat subuh tu. Nah, Allahumma atini imanan wa yaqinan laisa ba'dahu kufrun. Saya waktu bedah dah ada doa maksur kita tu, lepas pada ad'iyah maksurah, lepas pada aqibah salawat. Kita ada buk kuning-kuning halaluh. Nah, bersanding ya buk ni. Tapi kuning, cak kuning tu. Nah, bagi tengok doa Nabi lepas sembahyang sunat subuh. Panjang doa dia lepas sembahyang sunat subuh. Kita kena berdoa sama dengan tu, supaya kita tu boleh turut Nabi dan jadi orang yang berimej kepada Allah, berhak untuk menerima ayat yang berbunyi ya ayyuhallazina amanu. Hei orang berimej, wasamliya kita. Kalau kita kira tak orang besar-besar panggil kita, hei puak ni, pas kita duduk lah puak tu juga, wasamliya kita. Tapi kalau kita tak masuk dalam waktu, kita tak ada puasa belia. Orang besar panggil. Ni Allah sendiri panggil. Tua pada langit. Nah, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Tua pada langit dan bumi panggil sendiri. Ya ayyuhallazina amanu, hey ya beriman, lelaki perempuan. Ya Allah. Yang nak ayat gapo panggil beriman. Orang tak beriman yang tak panggil nak ayat hak ni. Sebab orang tak beriman tak kuasa nak terima hak ni. Kutiba alaikumus siyam. Difardu ke atas munging akan puasa. Tuhan nak buat jadi puasa tu amal lazim bagi kamu yang beriman. Sebab apa? Sebab puasa pedah besar yang beriman. Tuhan tidaklah nah menzalimkan hambanya. Dia fardu benda yang tak ada pedah sikit abuk, tak ada. Tiap-tiap benda tu have fardu ada faedah besar. Nah, lazim mesti tu. Di fardu atas kamu tu hai orang berimi akan puasa. Masya-Allah. Baru kan fardu puasa ni baru ya. Dak. Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Seperti mana telah difardu sebelum ini ke atas orang-orang sebelum benda kamu. Bagai lama dah. Ning ayat kata puasa ni merupakan satu juzuk penting daripada cara hidup. Nizamul hayah asasiyah li ayyi basharin, li ayyi nasin. Tiap-tiap manusia ben witi ciwit ti kop ku kat ciwit telot. Mewa kon semai kon ru chut rau chut
ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum min ummati Ibrahim, ummati Musa, ummati Isa, semua ada puasa belaka. Tapi tidaklah puasa seperti puasa din kamil. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Tak serupa puasa ummat Muhammad. Nah, apalagi dia mari ubah pula. Mari duk gab inhiraf, tahrif puasa dak asalah ni, ngi waklah ni. Jaga molek dia bertahrif. Sebab orang dulu duk punuh kerana dia mari duk dak plan dia panggil. Dak plan mari duk ubah. Nah, akan puasa hakikatlah ni, kita puasa lah hal. Tak kena. Puasa lah turut Nabi Muhammad SAW, puasa lah mana. Nanti kita akan ngaji puasa dalam masa beberapa hari melalui kita tafsir ayat-ayat mengenai siam insyaAllah ta'ala. Tujuannya gapo Allah ta'ala wayak kita? Allah ta'ala kecak dengan beriman diri, tak ada kecak dengan Nabi, tak. La'allakum tattaqun. Allah, mudah-mudahan kamu hei orang beriman dengan aku, tatakun, kamu takut pada Allah Ta'ala. Allah, mudah-mudahan kamu takut. Takut ni merupakan sifat asasi bagi ahli syurga. Uiddat lil muttaqin. Sifat asasi bagi orang yang nak terima pimpinan Quran. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Hudan ni dia tak boleh terima kecuali orang muttaqin. Kerana hudan adalah pembawa pergi ke syurga. U'iddat lil muttaqin. Allah camenya. Hei, orang beriman. Orang beriman berhajat kepada taqwa among lah. Tak cukup mau beriman saja, kena duk tambah dengan taqwa. Ala asasil al-iman, insyaAllah yazidut taqwa. Au ya'ti taqwa. Atas asas iman lah, ya ayyuhallazina amanu, ada dah iman. Tapi iman ni berhajat kepada penambahan taqwa dengan amal-amal seperti puasa, seperti siam. Nah, iaitu la'allakum tattaqun. Kamu mudah-mudahan kamu takut pada Allah Ta'ala. Itulah goal kepada puasa. Goalnya apa? Kuam samrik hak siam ialah taqwa. Siapa boleh syahadatul taqwa daripada madrasatul Ramadan, itulah kejayaan. Kalau siapa tak menimbulkan taqwa, puasa Ramadan kau duk jadi kaya, tak tahu mana, tak ada taqwa, Allah buka maqasidus siam, buka. Min maqasidus siam ialah yazidut taqwa la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu taqwa. Ada dah takut sebab ya ayyuhallazina amanu. Tapi tattaqun ni tattaqun taqwa zaid lagi. Tambah, tambah, tambah tinggi. Sebab kullama yartaqi taqwa kullama ya'ti al-karam. Nah, inna akramakum 'indallahi atqakum. Atqakum mana kata lil taqwa darajat. Mana kata bagi takwa tu ada beberapa lapisan orang takwa, bukan satu perekat dak takwa. Hak ni takwa kepada budak-budak, ni takwa kepada orang dhaif, ni takwa kepada orang tamadan, ni takwa orang tinggi. Sebabnya inna akramakum 'indallahi atqakum. Nah, orang siapa dia takwa, bukan kata a'lamukum, orang paling alim dak. Kadang-kadang alim tak ada takwa pun ada. Bukanlah ahfazukum lil Quran, bukan. Bukanlah orang yang aksaru sadaqatan, bukan. Bukan orang yang aksaru salatan, wa innama orang panggil atqakum. Sifat hati yang lebih ni duk sini. Duk tewah nak tinggi ni, nak jadi nah asasul karamah ni duk sini. Asah kepada karam. Siapa mulia sekali atqakum. Jadi setengah daripada YouTube atqakum ialah puasa. Puasa ni kuat dah ceni, naik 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 atqa atqa wa atqa. Allahumma inna nas'aluka ya an taj'alana min atqan nas fi hadzal 'asr. Ya, kita minta doa itu. Ya Allah, mintalah ya Allah supaya kamu jadikan kami min atqan nas fi hadzal 'asr. Sebab masa Allah ni susah benar daripada orang takut pada Allah pada masa ni. Masa Nabi Nuh, ya Nabi,
Tiap-tiap masa tu ada atqannas, akramahum. Atqannas tu orang paling takut pada Allah tu, hak tu lah paling mulia. Di sisi Allah, kita lah ni duk berlomba dengan dunia semua. Bukan kita berlomba dengan 2-3 orang tak. Berlomba dengan kullud dunia. Natanafas. Falyatanafasil mutanafisun. Fastabiqul khairat. Nah, kita kena tanafus. Wasari'u. Sari'uhna segera. Supaya nak boleh tinggi. Nah, itulah. Nah, puasa Masya Allah. Nah, bukan kata la'allakum tahtadun ke tak. La'allakum tattaqun. Tambah, tambah. Nah, la'allakum tuflihun. Tak ada tinggi mana tu. La'allakum tuflihun boleh juga. Tapi, la'allakum tattaqun ni asah kepada al-karam. InsyaAllah dah. Malak Tuhan. Masya Allah, dinuka ya Rab. Allahumma lakal hamdu ala ma anzalta ilayna min afdali syara'i'ik. Seafdal-afdal syari'ik. Allah, zaman kita, nasib baik kita di ummatu Muhammad, tak ada di ummat sebelum ni. Alhamdulillah, kenapa? Ummatu khairi al-anam, ummati sayyidil mursalin, lakal hamdu wa syukur. Ummatu allazina yukhatabun min qibli rabbil al-izzati wal-jalal. Tu kacak sendiri dengan orang taqwa. Ya ayuhal ladhina amanu, kacak dia pada hak. Ya ayuhal nabi pun pada dah. Royaklah kepada umat amun. Ni dah, ya royak sendiri. Ya ayuhal ladhina amanu. Nak kacak sendiri dengan orang beriman. Walaupun melalui Nabi Muhammad, tapi kacak dengan orang beriman. Beriman zaman itu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Muawiyah semua tu. Orang panggil beriman zaman itu. Hasan, Hussein. Zaman kita insyaAllah nahnu minal ladhina amanu biiznillahi ta'ala. Fahadhil ayah. Nah, nahnu nukhatab biha. Kita adalah yang di tujukan dengannya kepada kita. InsyaAllah ta'ala. Hei orang Islam. Kunu mu'minina billah. Nah, jadi oleh orang yang beriman dengan Allah. Jadidu imanakum biqawli la ilaha illallah. Barulah iman kamu dengan perkataan la ilaha illallah. Banyak la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Banyak. Supaya apa? Iman banyak. Buat iman banyak, sedak terima ayat ni. Mi khamsuk dengan ayat ni. Nah, masrurun bihadil ayah. Bi sababi wujudil iman al-mutazayid. Nah, kita jadidu imanakum. Iman ni supaya dengan pakaian juga. Kalau kita tak baru, maka ia diburuk. Kita kena baru semua. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 1000 kali sehari. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikrullah, afdalu zikri, la ilaha illallah. Fa'alam annahu, la ilaha illallah. Ya Quran lah, la ilaha illallah. Buka-buka lain. Nah, oleh itu maka marilah kita, hey, umat Islam semua. Bahasa bangga dengan ayat lah ni. Terutama hari ni. Hari kita nak tengok anak bulan dah. Mudah-mudahan kita nampak. Esok kita puasa. Malah hari kita sembah terawih. Nah, ataupun tak nampak. Qadar Allah ma syaa fa'al. Wallahu qaddiru al-laila wan nahar. Nah, tu. Nah, apa dia? Allah subhanahu wa ta'ala dialah. Gapa yang menentukan Malaysia hari dan sebagainya. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka marilah kita berasa bangga dengan ayat ini. Kita masuk daripada Allah Taala tegur kita. Ya orang ini, dia orang tegur dia ni dia entah psikologi ayat. Nafsiyatul ayat bil al-ibad. Ayat kata dia tegur sendiri. Ya ayuhallazina amanu. Tak ada pasal-pasal kita kena tegur dia. Sallallahu jalla jalaluh. Allah Ta'ala tegur sendiri. Tegur siapa kemak, siapa berimik. Kena tegur ayat ni belakang. Kena taktai kap ayat ni. Tukun kaitimi iman ni tua. Pusatah tang lai. Tuk yuk, tuk semai. Tuk ti nai lop ni. Ko ayat ni pai taktai kau lop. Gigi duk. Gapa gitu? Tegar dia. Ya ayyuhallazina amanu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lakal hamdu ala ma
razaqtana min imanin sadiqin, ya Allah. Nah, alhamdulillah. Wapa hari puasa tu? Nah, ayyaman ma'dudat. Allah Ta'ala ya panggil. Allah. Ayyaman ma'dudat. Beberapa hari yang tertentu ya. Tak ada kata ashhurin maklumat supang haji, ashhurin maklumat. Hak ni tak ayyam, beberapa hari ya. Hari ni makna pandak-pandak. Ayyaman ma'dudat. Boleh bila, boleh bila. Nah, ha, tak ada siapa tak cakap bila tak. Alhamdulillah, masya Allah, bahasa Tuhan. Nak jadi nampak kata, tak ada berat. Tak ada siapa kata, oh, esok kena puasa dah lah, serabut hati. Tak, jangan gitu, ya, orang berimeh. Orang berimeh kena kata, ayyaman ma'dudat, sikit. Ayyaman ma'dudat, sikit lah. Sikit lah, tak banyak. Nah, 29 hari, 30 hari jaga-jaga. Banyakkan 29 hari. Alhamdulillah. Laka alhamdu wa syukur ya Allah ala ma faradta alayna katabta alayna as-siyam li ayyamin ma'dudat. Alhamdulillah. Setahun 365 hari. Allah, macam sikit. Nah, alhamdulillah tak sapa 10%. Tak sapa 10%. Maitung 10% nah. Wasa ti fardu Allah Ta'ala ya. Hai kak perahu. Tak apa 10%. Ma wasal 10%. Lepas tu kak boleh makan, boleh gapa, ada masalah apa. Nah, ni orang panggil siwit timi kuamai. Tak makan Allah. Oh, Masya Allah, ada kuamai sungguh. Lepas tu, dia raya pula. Bukan kata mesti belakang. Faman kani ni rahmatullah. Arhamur rahimin. Masya Allah. Uslub dia. Dia mula dengan tak ada suruh puasa lagi. Baru ku tiba baru. Tak ada raya kata sumu lagi. Faman kana minkum marida. Maka barang siapa di antara kamu yang sakit. Allah hakiat kapu puainah. Nah, Allah hormat orang sakit. Allah hormat orang sakit. Ya kecek orang sakit ni. Ya orang sakit Allah Taala kecek kamu. Faman kana minkum marida. Sakit pesing, kalau puasa kau bertambah sakit. Kalau puasa membawa mudarat, kalau puasa lambat siap penyakit, dia panggil marida pesing tu. Kena makan ubat 4 jam, 5 jam sekali, misalnya. Kena makan nasi tak boleh kurang, misalnya. Maridah pesen tu, bukan maridah sakit kepala kau, sakit gigi kan, tak. Nah, maridah sekadar tu ya. Au ala safarin. Allah, Islam ni beri hormat pada orang musafir. Sebab musafir ni, suanam kong ciwit. Musafir adalah satu juzuk daripada hidup. Au ala safarin. Ya Allah, dua ni ya, hak ya hormat. Nah, orang kerja banyak tak tak lai. Nah, au ala safarin. Maridah ni au ala safarin. Dua klum ning ni, masya-Allah. Fa iddatun min ayyamin ukhra. Maka iddah beberapa hari daripada hari lain-lain. Tempoh masa. Tak sapa-sapa boleh bulan Ramadan. Bila nampak kata maridan. Hei orang sakit. Kalau mu tak puasa, mu duduk di ayat ni. Alhamdulillah. Boleh duduk di ayat juga sakit. Hei orang di hospital. Hei orang kena penyakit corona. Kalau mu tak sia lagi, mu duduk di ayat ni. Sedap duduk di ayat ni. Nah, hei orang musafir pergi kano-kano. Nah, ha, kalau mu terpaksa kena musafir, pergi buat umrah kau, pergi buat gapa kau, buat umrah bulan Ramadan seperti buat haji dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Fa'iddatun min ayyamin ukhra. Maknanya fafturu summa
Nah, tasumu. Ha? Tasumuna fi ayyamin ukhra, pada hari lain. Tapi tak supalah dengan puasa bulan Ramadan ni, bulan rahmat. Bulan Tuhan buka segala pintu syurga, tutup segala pintu neraka. Bulan yang sangat istimewa. Kalau sakit sikit-sikit tak usah tukarlah. Kalau sakit kira tak, tak ada mudarat sangat, tak usah tukarlah. Ambillah bulan Ramadan kita pakai puasa, kerana bulan yang tak ada bulan seperti bulan Ramadan dalam masa 12 bulan. Tak ada bulan itu. Allah Ta'ala mengatur alam ini tak serupa dengan bulan lain. Rahmatu Ramadan akbar akbar min ghairi Ramadan. Besar sekali. Masya Allah, hei umat Islam. Jangan buat tukar mudah-mudah. Nah. Sikit-sikit tukar dah jangan. Di antara maridan ialah orang mari bulan perempuan. Maridan tu. Nah, orang mari hei. Ha? Fa'iddatun min ayyamin ukhra. La ilaha illallah. Orang ada nifas, marid. Dia tak sepenuh orang duduk dalam keadaan nifas. Nah, body dia tu pahajak kepada banyak bantuan. Nah, apa dia makan dan sebagainya. Marid. Fa'iddatun min ayyamin ukhra. Allah, beriman dengan ayat ni nah. Kalau kita tak boleh puasa, kita beriman dengan ayat ni. Duduk dalam ayat yang ke-184. Puasa pun boleh duduk ayat, tak puasa pun boleh duduk ayat. Masya Allah, rahmat Tuhan ni tinggi. Kalau dia tak sebut ni, kita nak duduk tak ada arah nak duduk. Kalau Tuhan tak ada ayat ni, tak tahu nak duduk mana kita. Masya Allah. وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. Katanya pada mula-mula Tuhan perintah puasa tu, Nabi kata, Allah, berat puasa ni bagi orang yang baru-baru iman khususnya. Nah, nah, Nabi kata, مَنْ شَاءَ صَامَ وَمَنْ شَاءَ أَفْطَرَ. Apabila Tuhan, nah, mula-mula, pada mula-mula, pada mula-mula puasa wajib, puasa Asyura lah. Nah, Siti Aisyah kata, falamma nazala, nah, fardu Ramadan, kana man syaa sama wa man syaa aftara. Bila akan pada Asyura tu, ada pun Ramadan ni, mesti. Nah, kana fi ibtida'il amri man syaa sama wa fi man syaa aftara wa at'ama an kulli yawmin miskin. Pada mula-mula, tadrij, tadrij. Nabi tak ada paksa pandak. Allah arhamar rahmin pula. Nabi ni sebagai rahmatan alamin. Allah. Jadi kalau dia tak sepaksa, ada hubung kait dengan masalah. Fidyatun ta'amu miskin. Bagi orang yang kuasa. Kata setengah ayat ni makna kata, wa'ala alladhina la yutiqunahu. Ada terjemah makna balah tu. Nah, satu pendapat ulamanya makna katanya alalladzina yutiqun, dan katanya wa alalladzina la yutiqun. La ilaha illallah. Fidyatun, kewajipan tadi bayar fidyah. Ta'amu miskin, beri makan kepada orang miskin. Inilah nu'ayat kata puasa ada hubung kait dengan we ingat pada orang miskin. Puasa ni di antara hikmat dia nya nak uyo pakak ingat pada orang miskin, jangan lupa ke dia. Kita nak gano nak uyo boleh makan supaya kita makan ratik. Ah tu kita kena ingat pada orang miskin. Puasa ni ya, di antara tujuannya maqasid syariah nya nak uyo muasah kepada orang miskin. Sebab tu bila tak boleh puasa, uyo makan kat miskin. Allah. Hei umat Islam. InsyaAllah bulan puasa ni kita buat baik, buat kebaikan banyak. Nah, waktu baik duit, we makan kepada orang buka puasa. Waktu baik duit, we ke orang miskin. Nah, insyaAllah supaya kita nak tolak corona katik. Al-ihsan, buat baik, al-ma'ruf adalah menolak segala bala, petaka tu. Dan kita buat baik, Allah Ta'ala tolak bala kita. Nah, wa ahsinu, innallahu yuhibbul muhsinin.
dan Tuhan kasih tak apa. Buat baik olehmu pada orang, we makan kat orang. Kalau ada orang-orang duk nah, ada hipung minta riarai bulan Ramadan ni nak waktu nak wak ni wak. Kau tubik duit, siapa ada duit tubik? 1000, 2000, 3000, 10000, 15000 tubik lagi. Untuk apa? Untuk kita tu nah, dapat tolak corona dan segala bala-bala semua yang Allah Taala lebih tahu. Corona ni kecil ya bagi Allah. Orang mati kena corona pak kita tak sampai 5%. Nah, sikit ya 95%, 97% siap belaka. Tapi corona ni beri arti banyak pada kita, boleh royak pada kita. Mundak wak lain tak kena nah, corona mari kata jangan. Sepang calacan dah corona. Jangan wak lah ni. Jangan kufur pada Allah. Jangan syirik dengan Allah. Jangan wak maksiat pada Allah. Jangan wak mungkar. Ah tu corona mari royak. Nah, la'allahum yatadarru'un, tadarru' pada Allah. La'allahum yarji'un, klik pada Allah. Itu tu risalah tu corona. Nah, itu san kong corona. Nah, iaitu pakat tadarru' pada Allah. Tadarru' ni lebih pada yarji'un lagi. Lebih pada yarji'un, klik saja. Tadarru' ni guna diri pada Allah SWT. Hello, tunjukkan kehambaan yang sungguh-sungguh kepada Allah. Itu berkata tadarru'. Allahu Akbar. Ya. Sekarang tadarru'nya iaitu kita puasa. Faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah. Siapa dia tatawwa' buat benda baik, lebih pada we makan satu orang miskin, makan 10 orang miskin ke, fa huwa khairul lah. Maka bagi dia tu baik. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dan taklah kamu puasa, tak usah tinggallah walaupun ada peluang tinggal. Puasa khairul lakum, lebih baik bagi kamu. Terutama orang musafir zaman lah ni tak berat mana. Maka puasa fardu ni, tinggal puasa sunat jadilah. Orang musafir tak usah puasa. Puasa fardu ni patut puasa lah. Abang puasa bulan Ramadhan tak serupa dengan puasa bulan tak ada Ramadhan. Walaupun qadha Ramadhan pun tak serupa dengan puasa bulan Ramadhan. Hei orang musafir. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. In kuntum ta'lamuna fadla siyam fi Ramadhan. Kalau kamu tahu kelebihan puasa pada bulan Ramadhan, Masya Allah. Kelebihan besar sangat. Nah, la idlalah, tidak boleh nak banding puasa. Wa ana ajzi bih, aku sendiri beri balah puasa. Tak serupa dengan sedekah, tak apa sembahyang. Ya balah secara automatik gitu ya. Biar sembahyang boleh lah ni. Tuhan tak ada kata ana ajzi bih dak. Puasa ni aku sendiri balah. Oleh itu maka marilah kita pakat takut pada Allah SWT dah. Takut sekadar ada. Lepas tu kita tambah takut dengan puasa kita. Dalam masa lagi akan datang, esok mula ke atau lusa tengok keadaan dah, turutlah perakat sama nak ngancurlah Raja Menteri. Nak puasa bila, jangan duduk litah dah terkalu dah kalau boleh. Begitulah. Nah, mudah-mudahan kepada orang awam. Nah, insyaAllah ta'ala kita nah ikut akan peraturan yang sebenar. Nah, a'anallahu iyyakum. Allahumma ballighna Ramadan. اللهم بلغنا رمضان صائمين قائمين محتسبين مؤمنين مسالمين أسالمين معافين نعم مبارك رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم سلمنا إلى رمضان سلم لنا رمضان لا إله إلا الله bahagialah pada orang yang ada umur sampai hari ini lagi. Mudah-mudahan nah hari ini dapat nampak nak boleh ke ataupun lusa esok ke besar ke, insyaAllah ta'ala. Nah, kita pakai doa. Allahumma balighna Ramadan, afana Allah wa iyyakum min wabai corona wa min sayyil asqam. Allahumma arfa' wabai corona wadfa'il bala' anna wa anil muslimin wal muslimat wa anil ibad wal bilad برحمتك يا أرحم الراحمين
Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Subhana rabbikal izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.